Okey. Okey, faham dah. So hari ni saya dekat Chaiken. Saya nak tukar brake pad saya depan belakang Jom, let's go. Okay, hari ni kita dekat Chaiken Motor. Kita nak tukar brake pad. Tu motor dekat sana. Nak tukar brake pad depan belakang sebab minggu depan saya ada ride. Lagipun dah lama dah tak pernah tukar. So rasa brake belakang pun dah tak sedap dah. So kita tukar lah hari ni, for safety purpose. Okay, ni brake pad depan dan belakang. Mana belakang dia dah? So belakang punya, okay. Alright. Motor standard ke tak saya tu? Apa yang pick up lah? Ada lah macam. Tak, standard. Semua standard. Exhaust je aku tukar. Kau cakap pick up boleh macam? Tak ada lah. So brake pad ni aku tak pernah tukar tau. Orang kalau dah buat tak ada tangkapnya. Ada, tak percaya. Dia kata motor saya buat standard habis kecuali exhaust. Cuma aku buat FID je. Motor kotor So ni brake belakang original untuk SYM. Dan tadi tu brake depan lah. Motor ni biasa aku buat di motor. So aku cek jalangan, ada cara apa kan. So pelampung ni memang common problem lah, kena tukar lah. Kau 2 bar kosong. Aku pernah sekali lah 2 bar kosong. Kali kedua 1 bar kosong. Isi bunting. So sekarang ni kalau 2 bar je aku isi penuh, 2 bar je aku isi penuh. Memang tak boleh nak percaya sangat minyak tu masih ada. Okay, kalau tengah buat kerja, kita biar dulu. Weh, lain macam footrest dia ni, lawa gila siut. Ni brand apa ni? Matching dengan colour biru. Lawa. Ni motor display saja. Tebal lagi bang. Ha? Tebal lagi bang. Oh, depan tebal lagi. Ui, banyak lagi lah. So belakang lah tadi kurang sikit lah. Okay lah. Belakang memang kurang sikit. Dah memang dah tebal. Okay lah, kita tukar belakang lah. Depan simpan lah. Alright. Sebaik kau beritahu. Tidak rugi pula waktu tukar. Asal untuk beli yang automatik ni dia kan? Dia ada nama Teambobyp. Ya. Belakang, depan belakang lah. Dia memang universal ke apa? Yang belakang aku dapat Daytona sama dengan Tobaki. Tobaki lah. So brake belakang boleh pakai Tobaki punya lah? Dengan Daytona okey sikit lah. Memang untuk VF ke apa? Ya. Dia dekat online, Shopee dia jual. Baru 30 lebih. 30 lebih? Okey. Sampai boleh 50. So Tobaki ataupun Daytona lah Alright. Apa saja search kat Shopee tu jumpa yang ini tu macam kayalah janji brand dia. Dia kau kan tengok kaki dia macam jenis macam okey lah. Nampak kaki macam ni lah. Oh okey. Yang ni boleh lah masuk. Dia brake pad dia sama jenis dengan motor T2. Yang mana ni SYM T2. SYM T2 tu. So belakang dah siap. Tebal. Okey. Okay,
Dia betul-betul lenjan motor aku lah. Dia kata motor aku ada buat something, padahal tak ada pun. Aduh, Firdaus. Hello, selamat pagi semua. Selamat pagi guys. Wow, kereta orang kahwin. Wah, Ong Mali. Cantik. Oh, Volvo. Okay guys, selamat pagi sekali lagi semua. Saya baru nak masuk lebuh raya Shah Alam. Astaghfirullahaladzim, goyang lah ni, tak ketat. Saya sekarang dekat lebuh raya Kesas, menghala ke Ampang. So terima kasih kepada semua yang menonton channel saya. Yang mana yang belum subscribe tu boleh tekan button subscribe di bawah. Free saja, tak kena bayar pun. Cuba try. Okay. Seperti mana kau tengok dalam tajuk lah, aku nak ke mana hari ni, korang dah tahu kan. Mesti aku letak dekat tajuk. So sebab apa saya nak jumpa dia hari ni, korang kena tengok lah sampai habis video ni. Okay, support sikit. Okay, saya nak update sikit berkenaan dengan hari tu saya pergi enforce. Nak tanya pasal exhaust perang. Sini tak boleh nak laju sangat, kereta tiba-tiba break. Nak menyelit pun sempit. Okay, so nak update sikit pasal masalah pelampung ni lah kan, meter minyak ni kan. So saya dah pergi tanya dekat service center hari tu. Dia kata boleh je kalau saya nak claim lah, tapi dia tak boleh garanti benda tu akan baik 100%. Sebab saya dah tanya salah seorang rakan saya yang pakai motor ni juga. Selepas dia dah clear warranty, tukar pelampung baru pun masalah masih ada. So tak tahulah dekat mana flaws dia kan. Kalau nak tukar pelampung sebiji ni, kalau nak tukar baru RM40 harga dia. Tapi tak dijamin benda tu akan elok 100%. Itu masalahnya. Nanti takut makin lama jadi makin buruk pula kan. Jadi saya cadang buat sementara waktu ni pakai dulu lah yang ini. Cuma tak boleh nak percaya meter minyak lah. So apa yang boleh saya buat sekarang, tidak mahu ku ingat lagi apa yang telah terjadi, tragedi Oktober. So apa yang boleh saya buat sekarang, selepas isi minyak, kita reset je dia punya trip meter sampai 250, pandai-pandai lah isi minyak. Itu je lah. Sebab dia kadang-kadang lah dia ada tak betul sikit, bukannya selalu. So hari ni hari Sabtu pagi lah, baru pukul 9. Maaf ya, pakai Google Map sebab saya tak nak terlepas sempang nak U-turn. Banyak kali terlepas, lepas tu terpaksa U-turn jauh. Jangan pancung. Saya selalu terlepas nak U-turn dekat depan ni. Itu je masalahnya. Padahal nak ke seberang je. Oh, okey. Okey, faham dah. Dekat situ U-turn dia. Saya selalu miss.
Ayo. So tu takung racing. Mak kau takung racing. Kau break tiba-tiba apa hal kau break? Aduh, tak ada kena-mengena pun kau break. Tak ada apa-apa pun dia break. Okey. So nampaknya aku memang awal sangat ni. Jam baru pukul 9.07 minit. Tak ada lagi kelibat Din maupun yang lain-lain. Tunggulah nampaknya. Pisang kejap. Sampai awal sangat. Aduh, lenggang lagi lah. Kosong, tak ada apa-apa. Kosong. Kesorangan di sini. Okeylah, nanti apa-apa saya update. Abang Din ambil gambar ke? Ya, betul. Tak apa. So stiker saya dekat sini hilang kena rembat. Betul. Enggak betul, letakkan helmet lagi selamat rasanya. So hari ni actually ambil baju collection. Siapa yang dah beli baju TBYP yang latest ni, ini special sikit ada cabutan bertuah nombor siri. So hari ni Din dekat sini untuk siapa-siapa nak collect baju lah. Okey, untuk hari ni saja macam ni RM10. 4 set ni RM10. Hari ni sangat. Ya, ada. Kalau ada nak tambah hang. Tadi saya mula-mula ingat Bob tadi. Rupanya Abang Azhar. Alamak, motor baru kita. Macam itu benar. Puati? Racun itu benar. Racun itu benar. Ya, tu dia. Akhirnya Abang Azhar kita. Terbaik. Racun itu benar. Body dah laju. Standard itu indah. Standard itu indah, tapi standard itu laju. Oh, okay. Sebab dah standard tu dah laju. Dah laju? Aku senang, dah senang ke? Terbaik bang. Okay, ada geng. Ada geng. Tapi hari ni abang tengok lain sikit. Lain sikit. Oh. Allah. Lain ni kan besar dia. Cantik ke besar? Abang Azhar kita dah. Layan dulu. Alamak. SYJ nombor lawa. 3431. Wah. Ingat kata dia masuk. Bob dah sampai. Bukan Bob. Ini Abang Azhar. Setelah breakdown banyak kali kan. Terkejut lah abang breakdown hari tu. Kat gerik-nya. Gerik tu. Aduh. Kena lah. Pingin 2 kali. Capang lagi. Masuk. Dia blok tu. Enggak. Ada race ke? Dia nak dengan Kosida. Rupanya kau buat sendiri lah. Saya kan dengan motor sama kan ada masalah sikit. Itu bersaing. Oh, lama tak nampak YP. Lama tak nampak. Bateri dah cukup. Ada FPDP.